je. Kau tak nak komen. Welcome back to my channel. Aku tengah nak pergi Family Mart ni sebab Sean punya cafe dia tak ada makanan. So kita buat kita beli makanan kat Family Mart. Pasal kita dah macam pergi order drinks kat sana. So aku ada bawa condensed milk aku juga. Kau bawa condensed milk? Mike. Oh. Jorong tengah nak pergi Family Mart. Kita nak pergi Family Mart nak beli breakfast. Lepas tu kita pergi Sean's cafe. Lepas tu kenapa orang bercakap? Aku tengah drive. Eh, hey, tolonglah ada disposable mask dalam tu. Eh, mana mask aku? Aku even tak bawa mask alat pun. Tapi tak apalah. Kita nak pergi mana yang perlukan aku mask? Aku nak pergi cucuk duit kat situ. Tak payah. Dalam kereta tak sedama mask? Ada, baru habis. Kau tutup macam ni, macam ni. Aku tak perlu duit ke? Malas lah sebenarnya. Aku sebab memang tak ada cash. So buat apa nak pakai cash pun? Boleh bayar pakai. Tak, macam apa-apa je in case. Apa kena sulit? Tak, jalan petang jadi aku pergi cek kedai runcit botol. Okey, okey. Ah, tak suka kalau macam zero. Ni memang tak ada langsung. Not even RM1. Okey. Hi. Okey, I nak tunjuk what's in my bag. Harap you tunjuk, you tunjuk. You pegang kamera. Okey. Apa pula orang nak buat ni? What's in my bag? What's in my sekarang bag? Sekarang I akan bawa bag ni everywhere. Sebab kadang-kadang idea tu datang tiba-tiba. So, I dah standby lah everything dalam ni. Yeah, boy. Ada Maria. Ada condenser mic untuk ASMR, charger, kamera. Patutlah berat gila. Mic untuk kamera. Oh, untuk kamera. Untuk kamera phone pun boleh tapi adapter hilang. Earphones, mic punya cable. And then dalam ni kamera punya stuff sebab I tak nak bawa kamera punya bag the bulky kan. So I letak. I tak nak bawa kameranya bag bulky but look at the whole bag. Yelah, the yellow kau bayangkan bag. Aku bawa yellow bag ni nak masuk iPad. Lepas tu bawa lagi kamera berat bag. Berat tu pun dah sama. So dia macam double bulky. Dah lagi berat daripada berat dosa. Lagi. Ni apa? Lavalier mic. Banyak gila mic. There's literally 3 mics inside there. Ni nak buat vlog ke ataupun maksudnya nak buat stand up open mic kat mana-mana. Karaoke. Cause like fucking 3 mic inside the bag. Aku tersedak. Apa ni lah? Lighting. Mic. Lighting. Memory card case. Okay. This is some complete shit. Oh, ni tali. Kamera. Just in case. Anak dia pun dia tak bawa barang banyak sini bila keluar. Dia lah bawa bag dia sendiri. Ini audio punya. Abusive mother! Audio. Eh, diamlah. Kau kacau aku nak buat video. Tak tahulah ni apa kabel-kabel apa yang belum lah. Tu macam ada benda purple tu. Aku kenapa kau nampak busy body? So aku yang suruh dia buka. So aku yang nak tahu. Oh benda, ni RGB. Tu benda purple tu RGB kau tak cakap light. Apa-apa. Berapa dua beli macam mahal? Aku nak buka benda ni macam mana pun. What the fuck? Tak tahu. Oh dia connect. You tahu ke? Aku tahu. Kita mana ada PD je buat video. Eh habis dah nak simpan balik semua ni. Lepas ni ada bag lagi satu. Ni ada bag lagi satu. Ni iPad. Macam mana? Dalam iPad ni ada charger iPad. Okay. Sekarang korang kena tengok aku mas balik. Weh, Taco Bell pun sedap kat tu. Oh lah Taco Bell. Tak pernah lah sekarang Taco Bell. Tak pernah? Tak pernah. Nak Taco Bell? Belum buka lah. Eh dah 10:30. Aku cuma sekarang ni nak macam hot warm food. Aku je fikir dalam 9-5 ni memang kena sejuk. Padahal boleh je panaskan. Okay lah, kejap I masuk balik. Bye. Macam nak story record. Ni. Bye Rajmi. Adios. Bye. Okay. Okay, now kita nak pergi Family Mart. Tadi tu kan rasanya dah bagi tahu dah tadi nak pergi Family Mart nak beli breakfast. 1 2 3. Let's go. Kita dah sampai cafe yang kita nak pergi ni. Hidden cafe insya-Allah. Hidden cafe insya-Allah. Lepak lepak ai sebenarnya. Cafe, lepas tu kau post orang cari kedai tak buka pun. Ah, so maybe sebab ni hidden cafe mungkin korang akan cari yang korang takkan jumpa. You guys have to have like special password. Kalau tak sebut memang kedai tak buka. Yes. Korang yang tahu. Apparently everyone is a mood for bento. Tapi cuma lain-lain. There's cheese, popcorn, Thai basil. Eh, dia tak bagi cutlery je. Selalu dia bagi doh. Yeah, we don't have cutlery. Eh, dia kunci. Pak Isa tak tahu pintu mana. Hello brother. Okay, ada problem sebenarnya. Actually, I nak buat ASMR mukbang kita orang makan ni. And then, I dah bawa mic. The problem is
Tak tahu nak connect USB ni kat mana. Tak bawa laptop. Well, blonde will forever be blonde. When you don't know how to count 50 plus 30, that's how it's going to end. So kita buat vlog je lah, tengok. Korang tengok kita ramai. Masya, 50 tambah 30 apa? 50 tambah 30, 53. Apa benda korang buat ni? I order matcha. Tapi ni lah gua. The matcha twinsies. I'm not ordering this because I cannot betray my coffee for something else. Tapi kau punya lah. Nah, aku dah tu craving waffle dah. Tak ada nak waffle. Sneakers plus my eyeglass. Thank you, Scar. This is Steve. Yes. Solomon. Yeah, yeah, yeah. And that's how you do it when you own a cafe. If I don't do it, I can get a bomb. Okay, now let's go home. I did. Kerja nak buat kat rumah. Patutnya I kena sampai rumah pukul 1, but now dah 1.53. Biasalah, selalu drag time kan. Let's go home. Let's go home. Hi. Hello. Kita sekarang tengah nak makan kan. Dinner. Nyam-nyam. Macam mana makan? Makan. Nyam-nyam. So this is our dinner. Jom makan kat Hayaki. Hayaki ni baru novit cantik. Okay, jom makan.